Ingin membuka lembaran baru, itu pengakuan bekas Kapten Skuad Harimau Melaya Safiq Rahim selepas kembali dipanggil menyertai kem latihan pusat skuad kebangsaan di bawah kendalian Ketua Jurulatih Baharu Kim Pan Gon. Menurut Safiq, dia akan manfaatkan sebaik mungkin peluang ini untuk membuktikan bahawa dia masih mampu memberi sumbangan kepada negara meskipun berstatus kuda tua. Pemain JDT FC itu tersenarai dalam 30 pemain yang bakal dipilih menjelang aksi persahabatan tiga negara di Singapura minggu depan. Saya rasa tak salah kalau saya dapat memberi sesuatu lagi untuk pasukan kebangsaan. InsyaAllah saya akan bagi yang terbaik untuk pasukan, untuk pasukan negara. So saya rasa tak ada apa-apa, cuma like start new lah. Saya rasa macam saya yang baru sekarang. Kali terakhir Safiq menyarung jersi kebangsaan adalah pada 2018. Perancang berusia 35 tahun itu pernah mengumumkan persaraan daripada pentas antarabangsa pada 2016, namun dipanggil semula ke dalam skuad Harimau Melaya setahun kemudian ketika di bawah bimbingan bekas jurulatih Nelo Vingada.